Satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kami daripada kumpulan VIX, saya Amirul Hakim bin Amarif, nombor ID TP22007, ketua kumpulan ini. Seterusnya. Saya kan? Yes, you. Nama saya saudara dan saya dari FTKPM, Perbuatan dan Mechatronic Faculty. And then I'm currently doing engineering technology in robotics. And then my position in this group is secretary. I'm Justin Wei. My TP number, my matrix number TP22015. Sebagai koordinator untuk kumpulan ni, saya dari fakulti FTKPM Mechatronics. Seterusnya. Okay, nama saya Amirul Aikal, nombor matrix CV22046. Saya daripada Fakulti Komputer dan saya merupakan penggerak dalam kumpulan ini. Next. Role saya adalah penggerak dalam kumpulan ini. Okey, baiklah. Tajuk yang kami telah pilih untuk kita punya projek ini adalah banjir di Malaysia dan kesan kepada rakyat. Okey, seterusnya. Saya akan beri kepada Iqbal untuk explain step 1. Slide. Okay, step 1 ni kita akan task lah untuk membuat blok. Next. Kita diberi biodata yang akan semua orang dapat tengok dalam blok ni. Okay, next. Okay. Adalah cadangan-cadangan yang dibagi oleh kami untuk membuat tajuk sedangkan ni banjir di Malaysia dan kesan kepada rakyat. Kemiskinan di Malaysia sebagai negara membangun, pengangguran graduan baru di Malaysia. Kerana setiap tahun negara kita Malaysia akan menghadapi bencana alam seperti banjir dari bulan November hingga Mac. Hal ini ada di kawasan yang strategik untuk peredaran angin monsun yang menyebabkan negara kita dilanda banjir. Apabila berlakunya banjir di Malaysia, kita dapat melihat atau menyaksikan seluruh rakyat di Malaysia bersatu hati membantu gerakan NGO yang bergerak ke kawasan pedalaman dalam kampung yang mungkin kerajaan telah waspada. Mengadakan program sukarelawan banyak perkara yang boleh dikaitkan dengan pembelajaran kita iaitu soft skill. Juga mempunyai banyak perkara yang boleh dikaitkan dengan pelajaran kita seperti iaitu kemahiran insaniah. Saya berkata demikian kerana kemahiran insaniah seperti komunikasi yang berkesan dan kerja pemasukan banjir di Malaysia. Komunikasi yang berkesan adalah penting dalam gambaran awal dan menjadikan maklumat terkini tentang situasi tersebut. Ini dapat membantu orang ramai persediaan dan rutin banjir.
dalam menyelaraskan tindak balas terhadap banjir. Agensi dan organisasi kepimpinan dan kemahiran menyelesaikan masalah boleh menjadi penting dalam menguruskan tindak balas terhadap banjir. Pemimpin perlu membuat keputusan yang sukar dengan cepat dan berkesan dan kemahiran menyelesaikan masalah. Dan insaniah seperti komunikasi yang berkesan, kerja berpasukan, kepimpinan dan penyelesaian masalah boleh memainkan peranan penting dalam mengurangi keselamatan dan menambah baik usaha penyelesaian saya. Seterusnya, Okay, terima kasih Iqbal. Seterusnya, step 2. Okay, saya diberi tanggungjawab untuk mengalas step 2 ni, so saya akan present. Yang pertama, untuk step 2, kita gunakan 4W1H. So yang pertama adalah what? Apa itu banjir? Banjir ialah sebuah keadaan di mana air yang menenggelami atau mengenangi sesuatu kawasan atau tempat luas yang biasanya kering. So banjir ni merujuk kepada fasa air pasang yang mengalir di tempat yang tidak sepatutnya ia mengalir. So bila dia jadi macam tu, dia akan menyebabkan terdapatnya air lebihan di atas tanah. So dia akan menyebabkan banjir. Banjir ni dia merupakan satu geobencana pasif, iaitu bencana yang berkaitan dengan aktiviti manusia juga. Banjir boleh berlaku pada kepatasan sederhana tetapi mempunyai saiz bencana yang agak besar. So next. Next. Okay. So, yang kedua, bila banjir berlaku? Banjir biasanya berlaku pada musim tenghujuh akibat hujan berlarutan di merata tempat dan meliputi kawasan yang luas. Negeri-negeri seperti Johor, Pahang, Terengganu, Sabah dan Sarawak sering menghadapi musim ini. Musim tenghujuh selalunya berlaku sekitar bulan Oktober hingga Mac. Tapi pada tahun 2022, Jabatan Meteorologi Malaysia mengatakan bahawa musim tenghujuh pada tahun ini tiba lebih awal, iaitu pada bulan November hingga bulan Mac tahun 2023. Okay, next. Okay, yang ketiga, mengapakah banjir boleh berlaku? Sebenarnya terdapat banyak faktor yang mendorong banjir untuk berlaku di negara ini. Yang pertama, lokasi geografi Malaysia. Ini kerana Malaysia terletak di kawasan tropika yang mengalami musim monsun. Musim monsun ini ditandai dengan hujan yang lebat dan kerap dari sekitar bulan Oktober hingga Mac yang merupakan musim hujan. So, ia merujuk kepada berlakunya. Okay. Yang kedua, hasil semula jadi kitaran monsun. Ia merujuk kepada kerapnya berlaku hujan yang berterusan di negara ini. Hujan yang berterusan tanpa henti-henti akan menyebabkan banjir berlaku. Tidak dapat dielakkan fenomena cuaca, umpamanya musim monsun yang saya katakan tadi. Jumlah hujan yang luar biasa telah direkodkan oleh Jabatan Kiaji Cuaca pada musim tertentu yang menyebabkan banjir boleh berlaku. Di kawasan-kawasan rendah, air hujan akan dialirkan ke sungai. Kemudian sungai yang dipenuhi air akan melimpah keluar sehingga menyebabkan kawasan tanah rendah dipenuhi air. Seterusnya, sistem perparitan juga menjadi punca kenapa banjir sering berlaku. Kekurangan sistem perparitan yang telah dibina oleh kerajaan ianya terlalu kecil dan cetek. Jumlah air yang banyak pada musim banjir menyebabkan air melimpah keluar dari parit. Menyebabkan banjir kilat boleh berlaku. Disebabkan sikap manusia yang suka membuang sampah merata-rata, parit juga boleh menjadi tersumbat dan sekaligus menyebabkan banjir berlaku. Okay, next. How? Okay. Yang keempat, bagaimanakah banjir ini boleh berlaku? Menurut World
Pertubuhan Kesihatan Sedunia (WHO), banjir adalah salah satu bencana alam yang paling kerap berlaku di seluruh dunia. Ia berlaku apabila air melimpah lalu meresap ke tanah yang biasanya kering. Banjir kerap disebabkan oleh hujan yang lebat, pemendapan salji yang cepat ataupun daripada siklon tropika ataupun tsunami di kawasan pantai kerana ribut menghasilkan angin yang kuat yang mendorong air laut ke tepi pantai. Longkang ataupun parit yang tersumbat juga disebabkan oleh kegiatan manusia boleh mengakibatkan air hujan semakin bertakur sehingga banjir boleh berlaku. Yang terakhir, siapakah yang terkesan? Sudah tentu golongan yang terkesan adalah rakyat. Ini kerana banjir banyak merangkut harta benda mereka seperti rumah, kenderaan dan macam-macam lagi. Banjir tidak kiralah banjir secara semula jadi ataupun banjir kilat, malah bahaya kepada struktur rumah. Malah banjir yang sedikit sahaja pun sudah cukup untuk memusnahkan struktur rumah serta semua perabot yang ada. Ini tidak termasuk dengan kerosakan yang berlaku disebabkan tanah runtuh dan sebagainya. Seterusnya, ia akan memberi kesan kepada faktor psikologi rakyat Malaysia. Bencana banjir merupakan satu peristiwa yang boleh meninggalkan trauma kepada rakyat, terutama kepada rakyat Malaysia yang di kalangan mangsa banjir. Walaupun banjir sudah surut, ada di kalangan mangsa ini yang akan mengalami tekanan perasaan yang teruk disebabkan kehilangan harta benda seperti rumah, kenderaan ataupun macam-macam, bahkan nyawa. Ramai bangsa banjir yang mengalami masalah untuk tidur lena pada waktu malam. Malah ada juga yang resah, marah dan sentiasa gelisah disebabkan banjir. Menurut sebuah kajian yang dimuatkan di dalam jurnal Pre-Hospital and Disaster Medicine, mangsa banjir berisiko untuk mengalami tekanan perasaan yang dahsyat selepas banjir surut. Malah mangsa yang kehilangan harta benda dan rumah ditenggelami air didapati 4 kali ganda lebih tertekan berbanding mereka yang tidak merasai kesan banjir secara terus. Oleh yang demikian, maka tak malah presentation untuk step 2. Next. Step 3. Terima kasih. Alright, so I'm here to explain about step 3. So most probably step 3 is about solution, where we'll be following SWOT, which is strength, weakness, then opportunity and threat. Alright, so we actually we come up with more solutions, but then the best 5 is number 1, flood. Can go to the next slide. Okay, first one, flood, okay lah, sistem ramalan dan amaran banjir, which is flood forecasting and warning system, where only like during this, I think this or last year, we are getting more frequent flood update compared to the last year. Okay, because nowadays the flood forecasting system, they are like giving very update like very, how to say, very frequent and on time. So what's happening is when they are the moment when they give exact, I mean how to say, at one point hold on, okay, when they give the information immediately, the drainage system, like for example the drainage and irrigation department, they are able to react immediately, and then they are able to reduce the water level in lakes, all the drainage, and then they have their own time to settle so that they can overcome these flood issues. So the flood forecasting system plays major role in overcome flood in our Malaysia. All right, and then second slide. Okay, the second one will be emergency services. All right, so the moment the flood forecasting warning, we once the moment they get the emergency services such as bomba, ambulance, and then police department, all right, fire department, not bomba, fire department, once they get their forecasting message alert from the department, relevant department, all these 4 departments, they should prepare their own vehicle, and then they should be immediate, I mean how to say,
they should be ready anytime to resurrect and then to help people. All right. And then this is because the moment water start to rise, right, in flood, we couldn't judge. I mean, we couldn't set a time. Okay, in like 2 hours, this water level gonna mencaca at this point. All right, it just immediately it rise up, and then no one can go to that place unless if fire department they have their own boat. Okay, ambulance people who injured because once they are over their head, they once they are outside and they are affected by overhead flood, people will get injured under the water. So once the ambulance is ready, so people can just easily evacuate themselves and then to get better grounded places. All right. So and then Parimatan Kecemasan also they should come up with their own better infrastructure such as have their own how to say enough vehicle. For example, actually I'm one of the flood affected person. So the moment we are like we're affected, when we are trying to call fire department or ambulance, the first thing they say is we are out of vehicle. You need to wait until the vehicle is free. Like the bomba lorry is free, and then any people can save you. So that infrastructure should be needed to be upgraded. They should have more fire department vehicles because okay, for an example, if Selangor is affected in flood, there are other states that they are not affected. So people, government can prepare the other state vehicle in Selangor. The one it's called Perkhidmatan Kecemasan. Okay, and then as I said, other state emergency services people, such as the fire department people, they always should be ready to come in, to go to other state immediately to help them to resurrect and then to evacuate people from the affected zone. All right. Next slide. This one will be physical flood protection measure, which is the best part. This thing you can stop flood coming in. All right, this one they don't wait for any flood forecasting warnings or those like that. The moment you see there's water level is rising, such as Ayer Pasang or because since we kena Ayer Pasang, all the lake water, river, and then the water level will be like increasing like nobody's business. All right, they won't wait for like okay after 1 hour this water level is here. They just rise to cope up with the water level in the sea. All right. So those who are Tenaga Nasional Berhad, they are like producing electricity using dam. So they are responsible for the dam. So the moment they can see there's water rising in the lake or river, or they get warning from the Ayer Pasang, they should increase their water level in their dam and then they reduce the water on the opposite side so that the Ayer Pasang can also the dam. All right. So this by doing this, we can avoid flood most of the time. Like I think 50 to 60% we can avoid the flood. Unless it's a huge flood, we can't stop it. All right. Next one. Okay, this one community-based flood risk management. This one is after the flood. Once the flood happened, as I said, our emergency services are they not in intact level to help us immediately. So the people who in our residential area, their own community, they can help us by providing food. All right, in a residential area, if a flood is affected, like 30% of the area must be not affected by the flood. So those people living in that 30% area, they all should come in and then help those who are affected, bring them out, rescue them, provide them with food. Because once flood are there, you are not gonna get any food or anything, even water. It's like very difficult. All right, there's no electricity. So the people from that community, particular community, like in a residential area, they all should come turun padang, help the people. All right, and then the last one next. Public awareness. Okay, and then I can add this one more thing: public awareness and education, where people, students, right, especially us, we need to study more about flood and then how to help people.
By doing this, we can really overcome flood issues. Not only flood, those who are affected by flood, we can just help them improvise their life. All right, I'm done with my step 3. Yeah. Okay, so next, step 4. Step 4. Okay, next. Okay, untuk step 4, kami telah mengadakan sesi temuduga bersama Encik Daniel bin Haris daripada Jabatan Pengairan dan Saliran Negeri Melaka, iaitu daripada bahagian juruterawam. Okay. Semasa sesi temuduga, kami telah menyoal beliau 3 soalan. Okey, jadi soalan pertama adalah apakah peranan kerajaan untuk mengatasi masalah banjir yang dijangka akan berlaku setiap tahun? Okey, antara jawapan yang telah diberi oleh Encik Daniel adalah Pusat Pembinaan Sementara PPS tetap dan dilengkapi kemudahan asas, menjadikan sekolah berasrama sebagai kawasan penempatan mangsa banjir, membina lebih banyak tebatan banjir, empangan, stesen pintu kawalan air, baraj serta terowong smart. Okey, soalan seterusnya, soalan 2. Soalan 2 adalah adakah peranan NGO penting dalam membantu mangsa-mangsa banjir? Okey, antara jawapan yang telah diberikan oleh Encik Daniel adalah ada sesetengah mangsa yang tercicir daripada bantuan yang diberikan. Bantuan barangan tertumpu pada tempat yang sama dan ada juga bantuan barangan diletakkan di tempat yang tak sepatutnya. Membantu pihak kerajaan dari segi tenaga kerana kekurangan tenaga kerja untuk membantu mangsa-mangsa banjir. Okey, soalan seterusnya, soalan ketiga. Apakah pandangan Tuan terhadap penggunaan teknologi dalam menghadapi bencana alam ini? Okey, antara jawapan yang telah diberi oleh Encik Haris, Daniel bin Haris adalah Geographical Information System, GIS. GIS memberi informasi lokasi yang akan terkesan oleh banjir tak kira di mana-mana, juga dengan tepat apabila data lokasi diisi. Membuat penyediaan untuk menghadapi banjir, mengurangkan kerosakan dan kerugian yang teruk. Okey, seterusnya step 5. Okey, seterusnya saya akan cerita, saya akan membentang tentang step terakhir iaitu step 5. So, kesimpulan pembentangan ini, kita dapat tahu apa itu banjir, mengapa banjir berlaku, bila banjir berlaku, bagaimana banjir berlaku dan siapa yang terkesan. Sebab kita sebagai penduduk di Malaysia, so banjir merupakan sesuatu bencana alam yang sering berlaku dan boleh dikatakan akan berlaku setiap tahun. So wajiblah untuk, ini adalah satu kewajipan untuk semua penduduk Malaysia mengetahui apa itu banjir. Seterusnya, kita juga dapat mendengar pembentangan dari ahli kumpulan iaitu langkah mengatasi banjir, iaitu sistem ramalan dan amaran banjir, perkhidmatan kecemasan, langkah-langkah pelindungan banjir fizikal, pengurusan risiko banjir berasaskan komuniti dan kesedaran dan pendidikan awam. Okey, banjir merupakan bencana alam yang sering berlaku di Malaysia kan. Oleh itu, pelbagai pihak memainkan peranan yang agak penting dalam mengatasi banjir ini. Oleh itu, yang kelima langkah ini adalah antara 5 langkah yang paling baik untuk menghadapi bencana banjir ini. So, bagaimana topik banjir ini berkaitan dengan pembelajaran kita iaitu soft skill? Apabila kita dapat berkait topik iaitu isu semasa
dengan soft skill, kita dapat menghadapi dugaan dengan perasaan yang lebih baik, lebih rasional, dan kita mempunyai kepimpinan dalam boleh memupuk sikap kepimpinan dalam diri kita sendiri. Okey, sebagai contoh, kepimpinan dalam kalangan masyarakat dapat dipupuk apabila sesuatu bencana alam itu berlaku. Apabila sesuatu bencana alam itu berlaku, pihak sekolah tu, sebagai contoh dari universiti kita, UMP, kita ada badan sukarelawan yang sanggup yang terdiri daripada kalangan pelajar-pelajar UMP yang sanggup meluangkan masa untuk membantu mangsa-mangsa banjir yang akan datang. Okey. Dan dengan menghadapi dugaan dengan fikiran yang rasional dan waras, kerana apabila sesuatu perkara yang tidak diingini berlaku, kita akan rasa panik dan tidak berfikiran dengan waras, dan segala perkara yang kita lakukan mungkin akan menjadi kalang kabut. So untuk menghadapi semua dugaan ini dengan lancar, kita boleh juga belajar soft skill untuk menghadapi sesuatu masalah di kehidupan kita. Di samping itu, kita juga boleh bekerjasama antara masyarakat. Dengan kerjasama antara masyarakat, kita dapat mengharungi segala cabaran ataupun dugaan. Sebab manusia adalah sesuatu spesies yang memerlukan interaksi antara persekitaran mereka. Oleh itu, saya akhiri pembentangan kami dengan ucapan sekian terima kasih. Thank you.